Pemecatan serta-merta penyandang kerusi Parlimen Tumpat, Datuk Cik Abdullah Matnawi daripada PAS bukan sesuatu yang mengejutkan. Kata bekas setiausaha perhubungan PAS Kelantan itu, beliau akur dengan penggugurannya bersandarkan kepada keputusan beliau mempertahankan kerusi berkenaan atas tiket Barisan Nasional PN. Ya, bertanding memang terlucu, tak pecah pun terlucu. Kenapa ada isytihar pecah? Ada tadi, bau dah jadi dengan nu tadi. Ya, tak apa. Saya tak ada komen apa-apa, itu memang hak parti lah, maknanya pecah. Mengikut perlembagaan parti pun apabila bertanding di atas tiket selain daripada parti memang dia pecah. Beliau berkata demikian kepada media selepas Majlis Amanat Pengerusi Barisan Nasional Kelantan dan Majlis Penyampaian Watikah kepada calon BNPRU15 di Pejabat Badan Perhubungan UMNO Negeri di Kota Baru. Sebelum ini, Timbalan Presiden PAS Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man berkata tindakannya menjadi calon BN adalah menentang arus dan tidak selari dengan panduan syarak. Cik Abdullah dilaporkan tidak dicalonkan kerana gagal mendapat kelulusan daripada Majlis Syura Ulama. Pada PRU14 lalu, Cik Abdullah menang dengan majoriti 17,500 sekaligus menewaskan calon BN dan Pakatan Harapan PH. Dan pada PRU kali ini, PAS meletakkan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Demit, Datuk Mumtaz Matnawi sebagai calon Parlimen Tumpat.